Oke, on. On. Fatimah. Hai. Hai guys nih. Hai guys nih. Apa ya? Hai. Lela. So, jom kita makan dulu. Kak. Hai. Kita nak pergi mana? Naik train. Hai. Hai. Okay, kami sekarang saja nak pusing-pusing naik train. Aku tak tahu lah MRT ke, komuter ke, LRT ke. So, kita... For the first time untuk budak-budak ni. Okay. Kita pun dah lama tak naik? Lah. Tak ingat dah kerana ni. Baru tu apa? Tiket bintang kalau 4.5 ringgit kalau 5 ringgit. Tak apalah, kita ambil yang ni je lah. Tiket bintang SBK ni. SBK tu apa? Ini ya, sebab dah 4.10 ringgit. Ini SBK lah, yang sungai buluh kajang. Haa, tak apa lah ni ya. Okay, kira berapa orang? Ni single, macam mana nak ambil return? Kanak-kanak. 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 Ni 32 ringgit satu lagi pula. Ambil tak siap kan macam mana? Tak payah, tak payah. Satu je. Ni. Seorang tu. Pergi genting. Main. Jangan bagi hilang tau. Kan ambil ramai. Budak-budak kenal lah. Budak-budak kenal lah. Budak-budak kita tak boleh lagi tapi dia kenal ke tak? Bawah 12 tak je. Nak tanya ke? Nak tanya. Jom. Oh, iyo selesok. So sekarang kita naik train. Tapi tak nampak luar ah. Tengok kat luar. Seronok. Kalau siang nampak lu ah. Kita keluar. Okey. Jom. Terus. Okey, ha okey, kita balik. Kita dekat mana? Kita dekat ni. Kita dekat Jepun. Tak keluar hang ke? Baru kita keluar. Okey, dah habis dah kita punya first session. Lepas ni patah balik. Tu jelah. Tu jelah. Kita patah balik.
buang masa. Saja untuk experience lah, pengalaman untuk budak-budak. Untuk bapa budak sama. Okey. Alright, kita dah sampai di rumah selepas naik MRT tadi. Toy shoot balik mai sini, Metro Intan. Sekarang pukul 12 malam. Kita sampai di sini. So, kos percutian lebih kurang 700.5. Macam itulah lebih kurang. Banyak sikit pasal kita 2 malam. Lepas tu kita macam-macam lah makan apa semua. So, yang balik ni, benda apa tau yang menanti? Ni dia. Inilah yang menanti kita. Okay, so kita jumpa next video. Bapa aku, mak aku pun dah balik hala ke Pak Bintang. Tak, dengan Nabil, dengan Dana Jelah apa semua. Stay di Bukit Bintang. Okay, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.